Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim, la haula wa la quwata illa billah. Hari ini sebelum tu minta maaf kerana ada kemalangan di highway tadi, jadi jalan jam. Kita baca Risalah Nur Badi'uz Zaman Said Nursi dalam 5 risalah. Wahai manusia, ketahuilah dengan yakin bahawa tujuan penciptaan yang paling tinggi dan natijah fitrah yang paling agung ialah imanu billah, beriman kepada Allah. Maknanya tujuan penciptaan yang paling tinggi dan natijah fitrah yang paling agung ialah beriman dengan Allah. Martabat keinsanan yang paling tinggi dan makam kemanusiaan paling besar ialah ma'rifatullah, iaitu mengenali Allah dalam beriman kepada Allah. Jadi tujuan tertinggi ialah beriman, tapi martabat tertinggi dalam iman itu ialah mengenal Allah. Manakala kebahagiaan jin dan manusia yang paling gemilang dan nikmatnya yang paling manis ialah mahabbatullah, mencintai kepada Allah dalam ma'rifatullah. Jadi tujuan tertinggi ialah beriman dengan Allah. Dalam beriman dalam Allah itu makam yang tertinggi ialah ma'rifatullah. Dalam ma'rifatullah itu kebahagiaan tertinggi ialah mencintai Allah. Bukankah orang yang dalam cinta itu rasa bahagia? Cinta yang tertinggi dan kebahagiaan tertinggi ialah mencintai Allah. Kegembiraan yang paling suci untuk ruh manusia dan keseronokan yang paling murni untuk hati manusia ialah kelazatan rohaniah dalam mahabbatullah. Jadi makna kegembiraan yang paling suci dan keseronokan yang paling murni dan dalam kelazatan kerohanian ialah mahabbatullah, mencintai Allah. Ya, semua kebahagiaan hakiki, kegembiraan suci, nikmat indah dan kelazatan murni tidak lain dan tidak bukan adalah ma'rifatullah dan mahabbatullah. Jadi kebahagiaan hakiki, kegembiraan hakiki dan nikmat yang indah ialah dalam ma'rifatullah, mengenal Allah. Sebenarnya tuan-tuan, kalau kita dapat kenal orang besar pun dah kita rasa hebat. Tapi mengenal yang maha besar, ya, kalau dapat bertemu dengan orang yang kita sayang pun dah rasa bahagia. Bertemu dengan atau mencintai yang menyediakan perasaan sayang, bukankah itu lebih bahagia? Semua itu tidak boleh wujud tanpa kedua-duanya. Sesiapa yang mengenali dan mencintai Allah akan mendapat kebahagiaan, nikmat dan cahaya-cahaya dan rahsia-rahsia yang tiada hadnya, sama ada dengan kekuatan dan atau perbuatan. Sebab perasaan bahagia dalam diri kita siapa beri? Who is the owner of happy? Who is the provider of happy? The feeling of happy, dia adalah alam yang disediakan oleh Allah. Bahkan segala nikmat yang kita rasa manis, sedap, manis, itu nikmat itu disediakan oleh Allah. Who is the owner of taste? Who is the provider of taste? Semua itu kan disediakan oleh Allah.
Jadi tentulah kebahagiaan yang hakiki dan keseronokan yang hakiki ialah mahabbatullah, mencintai Allah. Sesiapa yang tidak benar-benar mengenali dan mencintainya akan ditimpa penderitaan, ditimpa dengan penderitaan, kesakitan dan prasangka yang tidak berpenghujung secara maknawi dan maddi. Mana yang tidak mengenali Allah dan tidak mencintainya, kita akan hidup derita dan banyak prasangka-prasangka buruk. Sedangkan Allah itu yang kita paling mudah kita kenal. Allah itu pengasih, Allah itu penyayang, Allah itu yang mengurus kehidupan ini. La haula wala quwata illa billah. Semua yang kita dapat, anak-anak yang dapat melihat, penglihatan itu disediakan oleh Allah. Ada orang ada mata tapi tak ada penglihatan. Ada orang ada telinga tapi tak ada pendengaran. Ada orang ada lidah tapi tak ada selera. Ya, semua itu disediakan oleh Allah. Dan Allah menyantuni kehidupan ini sangat halus, latif. Jadi kalau kita tidak mengenali Allah, tidak mencintainya, kita akan ditimpa penderitaan, kesakitan dan prasangka yang tidak berhujung secara maknawi dan maddi. Ya, betapa sangatlah nilainya jika seorang manusia yang lemah dan miskin menjadi sultan seluruh dunia di dunia yang sengsara, dalam bangsa manusia yang tiada tujuan, dalam kehidupan yang sia-sia dan dalam keadaan yang tiada pemilik dan pelindung ini. Maknanya, berapa nilai manusia yang kalau tak dijaga oleh Allah, walaupun dia menjadi sultan, tetapi sultan yang sangat lemah dalam kehidupan tanpa Tuhan. Tanpa Tuhan. Sebab kehidupan seluruhnya diurus oleh Allah. Tanpa perlindungan Allah, tanpa penjagaan Allah, tak ada apa-apa. Justru jika manusia tidak mengenal tuannya dan tidak menemui pemiliknya dalam bangsa manusia yang tiada tujuan dan dunia yang fana sengsara ini, semua orang memahami bahawa dia adalah si buntu yang sangat keliru. Jika dia tidak menemui tuannya dan mengenali pemiliknya, pada waktu itu dia akan berlindung kepada rahmatnya dan bersandar kepada kudratnya. Jika dia menemui tuannya dan mengenali pemiliknya, pada waktu itu ia akan berlindung dengan rahmatnya dan bersandar kepada kudratnya. Dunia yang menakutkan itu akan bertukar menjadi tempat persiaran dan perdagangan. Jadi bila kita kenal Allah dan kita tahu siapa yang jaga kita, yang menghidupkan kita, yang menjaga dari setiap masa, dia akan rasa dunia daripada sengsara kepada datang ke dunia ini seolah-olah pergi melancong. Ya? Tapi kalau tanpa mengenal Allah, hidupnya akan menderita. Kerana itu Badi'uz Zaman Makam dia menceritakan, ini zikir yang selalu kita baca. Saya nak kongsi dengan tuan-tuan, tapi setakat mana boleh kita tengok. Zikir ini kita baca setiap kali lepas solat. Apa dia? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tapi Badi'uz Zaman dia bukan yang itu. Dia kalau dalam Allah, kita hadis tu dia la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Riwayat lain, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tapi Badi'uz Zaman dia tambah lagi,
la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku yuhyi wa yumit lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir wa ilaihil masir. Jadi kita lihat supaya kalau kita baca nanti setiap kali lepas solat itu memberi kesan kepada hati kita. Kalimah la ilaha illallah, Badi'u Zaman kata pada setiap 11 kalimah tauhid yang memberi kabar gembira, pada kabar gembira terdapat penawar, dan setiap penawar terdapat kelazatan maknawi, iaitu pada kalimah tadi. Pertama, la ilaha illallah. Ini yang kita ungkapkan, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La ilaha illallah, padanya terdapat khabar gembira. Berikut, pada kalimah ini ruh manusia yang diuji dengan hajat yang tidak terkira dan menjadi sasaran serangan musuh yang tak terhitung akan menemui noktah bantuan yang boleh membuka pintu khazanah rahmat yang dapat memastikan semua hajatnya tercapai dan dapat menemui noktah persandaran yang hebat sehingga boleh memberitahu dan memperkenalkan al-ma'bud, al-khaliqnya yang memiliki kudrat mutlak yang boleh mengamankannya daripada kejahatan semua musuhnya dan boleh memperlihatkan tuannya dan menunjukkan siapa al-maliknya. Dengan menunjukkan hal sedemikian, kalimah ini akan menyelamat hati manusia daripada ketakutan mutlak dan ruhnya daripada kesedihan yang menyakitkan, serta memastikan kedamaian abadi dan kegembiraan yang berkekalan. Jadi kalimah la ilaha illallah yang kita terjemahkan, apa diterjemah? Kita terjemahkan tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Tapi kalau kita belajar, Dr. Zul ada belajar ngajar risalah tauhid, kalau kita tengok dalam Syekh Daud Patani itu, al-ilah maknanya apa? Ma'budul mutlaq, ma'budul haq. Maknanya ma'bud isim maf'ul daripada perkataan abada, ya'budu ma'bud. Tapi kita dalam solat kita baca iyyaka na'budu. Jadi di situ iyyaka na'budu itu makna la ma'bud illallah. Okey, ma'bud isim maf'ul daripada abada, makna hamba, ma'bud makna ditujukan pengabdian. Bila kita kata la ilaha illallah, makna la ma'bud illallah, makna tidak dihambakan, tidak memperhambakan diri melainkan hanya kepada Allah. Jadi tuan-tuan, bila kita mengabdikan diri kepada Allah, memperhambakan diri kepada Allah, kita kenal betul kita ini milik Dia, yang menjaga kita, yang memelihara kita, yang menghidupkan kita, yang mematikan kita, yang memberikan segala keupayaan kepada kita. Tapi selalunya bila orang terjemahkan yang kita biasa ialah la ma'bud illallah, kita terjemah tidak ada yang disembah melainkan Allah. Tapi pemahaman sembah dalam masyarakat kita ini, sembah cuma sembahyang, sedangkan sembah makna yang diberi oleh Syekh Daud Fatani bukan sembahyang. Sembah ialah maknanya mengabdikan diri, memperhambakan diri. Jadi bila masa kita jadi hamba Allah 24 jam, bukan hamba masa dalam masjid dia, hamba Allah 24 jam. Bila kita kata la ilaha illallah, kita mengucap bukan la rabb illallah. Bila la ilaha ini ada kamalu mahabbahnya, wal khudu' wal khauf wal raja' wal tawakal, makna kecintaan, kepatuhan, khauf takut, dan harap, dan tawakal hanya kepada Allah. Ini perbincangan panjang kalau kita belajar dalam risalah tauhid ataupun kita tauhid. Jadi maknanya, saya bacakan balik semula, bahawa kalimah ini ruh manusia akan diuji dengan hajat yang tak terkira. Kena kita non-stop.
kehendak kita non stop, tidak terkira. Yang menjadi sasaran roh kita juga menjadi sasaran serangan musuh yang tak terhitung. Ya, musuh akan sentiasa mengurung roh kita tu. Tak ada masa roh tu nak rehat. Roh kita tidak ada masa nak rehat. Syaitan ambil peluang untuk menyerang. Akan menemui bantuan noktah bantuan yang boleh membuka pintu khazanah rahmat. Jadi dengan kalimah la ilaha illallah, maknanya membuka pintu khazanah rahmat, bantuan khazanah rahmat. Bila kita dah berlindung dengan Allah, siapa yang jaga kita? La ilaha illallah, hajat kita siapa yang beri? Karena itu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aku tidak, hanya engkau kami memperhambakan diri, dan hanya kepada engkau kami minta pertolongan. Jadi hajat kita selama ini siapa beri? Allahumma ma asbah bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la syarika lak falakal hamdu wa lakal syukr. Apapun yang kita dapat pagi ini daripada siapa pun sebenarnya diberikan oleh Allah. Jadi bila kita kata la ilaha illallah, maknanya yang jaga kita, yang memelihara kita, yang apa, ialah Allah. Ya. Dan dapat menemui noktah persandaran yang hebat. Bila kita sebut la ilaha illallah, bukan saja noktah bantuan, tetapi persandaran yang hebat. Tuan-tuan, kalau kita guna nama orang besar, selalunya kita akan orang takut. Ya, orang besar. Kita guna nama orang besar pun persandaran dah hebat, betul? Ya, dia ni orang menteri ni, dah rasa hebat. Dia ni orang Perdana Menteri ni, dah rasa dia ni orang agung ni. Kau jangan main-main, orang agung ni hebat tak? Tapi dia ni orang yang dijaga oleh Allah ni. Orang Allah maksudnya hamba yang mengucap tadi. Kalau kita kata dia ni orang menteri ni, agak-agak syaitan peduli tak? Takut tak? Kau jangan main-main, dia ni orang Perdana Menteri ni, agak-agak syaitan takut tak? Kau jangan main-main, dia ni orang agung, agak-agak syaitan takut tak? Tapi kau jangan main, dia ni orang Allah ni. Orang Allah maksudnya dijaga oleh Allah, dia minta perlindungan, agak-agak. Bukan syaitan saja takut, sebab yang menjaga mengurus alam ini ialah Allah. Jadi kalimah la ilaha illallah, persandaran yang hebat, okay? Sehingga boleh memberitahu dan memperkenalkan ma'bud, al-khaliq, yang memiliki kudrat mutlak, yang boleh mengamankan daripada kejahatan semua musuhnya, dan boleh memperlihatkan tuannya dan menunjukkan siapa al-maliknya. Jadi kerana itu, kalau tuan-tuan masuk hutan, kalau kita sedar betul kita berlindung, dan yang menjaga kita ialah bertawakal kepada Allah. Hasbunallah ni'mal maula wa ni'mal wakil. Ya. Makna kita makhluk-makhluk di hutan, makhluk-makhluk yang dia kenal betul orang ini hamba Allah. Ya. Tapi manusia yang dia tak kenal pun Allah, tapi bila dia dijaga oleh Allah, manusia itu sendiri hatinya akan tunduk, sebab yang menjaga, yang menggerakkan hati ialah Allah. Dengan menunjukkan hal yang sedemikian, kalimah ini akan menyelamatkan hati manusia dari ketakutan mutlak. Jadi kalimah la ilaha illallah
menyelamatkan hati manusia daripada ketakutan. Sebab yang jaga kita, yang pelihara kita ialah Allah. Ya. Kita guna nama ketua polis. Bila tahan di polis, kita sebut Datuk Muhammad, kawan aku. Rasa macam aman, betul tak? Sebab kenal ketua polis. Tapi yang sebenarnya, kalau kita sedar betul kita dijaga oleh Allah, lebih aman lagi. Hati lebih aman dari sebarang ketakutan. Sebab yang memelihara, yang menjaga, yang ialah Allah. Menyelamatkan hati daripada manusia ketakutan mutlak dan ruhnya daripada kesedihan yang menyakitkan, serta memastikan kedamaian abadi dan kegembiraan yang berkekalan. Ya, tuan-tuan, kalau berlindung dengan orang besar, masa orang besar tu jadi orang besar, kita rasa selamatlah. Tapi bila orang besar tu dah tak ada jadi orang besar, habis betul. Tetapi kalau berlindung dengan Allah, ya, dia akan kegembiraan, kedamaian yang kekal dan hakiki, dunia akhirat. Jadi anak-anak nak rapat dengan orang besar ke, nak rapat dengan yang maha besar? Alhamdulillah. Kan itu bila setiap kali mengucapkan la ilaha illallah selepas mayang itu, kita terasa hubungan kita dengan Allah lebih rapat. La ilaha illallah wahdah. Perkataan wahdah dalam kalimat ini terdapat khabar gembira yang memiliki penawar dan kebahagiaan. Kalimah wahdah, la ilaha illallah wahdahu la syarika. Ini perkataan wahdah ya saya. Wahdah, satu-satunya. Roh manusia dan hati insan yang berkait dengan sebilangan besar makhluk alam semesta dan sampai ke tahap lemas dalam penderitaan dan huru-hara, kerana keberkaitan itu menemui tempat berlindung dan penyelamat dari kalimah wahdah. Lantas kalimah ini menyelamatkannya daripada semua huru-hara dan kesengsaraan. Jadi hati manusia ini, sebab kita ni banyak hati kita ni terikat kepada yang selain daripada Allah. Itu yang bila dah melekat tu yang susah tu, luka. Nak tarik tu dulu luka. Tapi kalau Allah, hati kita lekat pada Allah, ruh manusia dan hati insan yang berkait dengan sebilangan besar makhluk, hati kita ni kan banyak ingatnya, betul tak? Teringat rumah, teringat anak, teringat rumah, teringat kereta, teringat kebun, kan banyak sangat. Sedangkan yang perlu diingati lebih banyak ialah Allah. Nah, kalau nanti dah ada pangkat, teringat pangkat, ini teringatlah politik, teringatlah parti, aduh banyaknya. Sibuk hati kita dengan yang itu. Tapi bila kita wahdah, yang lain-lain tu datanglah. Dia boleh tak boleh melekat. Boleh tak difikirkan tapi tak boleh melekat. Tapi kalau dah melekat tu yang nak tanggal tu, ya, ngikutlah. Daging tu ngikut tu, luka habis. Jadi kita bagaimana kita nak keluar tu? Yakni kalimah maknawi, kalimah wahdah, Allah yang esa. Janganlah memenatkan diri. Ini Badi'uz Zaman kata, Allah janganlah memenatkan diri dengan merujuk kepada selainnya. Janganlah menghina diri, merasa terhutang budi dengan mereka. Janganlah mengampu dan tunduk kepada mereka. Janganlah mengikut belakang mereka dan menyusahkan diri. Janganlah takut dan menggigil daripada mereka. Ini kerana Sultan alam semesta adalah esa. Kunci semua perkara ini ada di sisinya. Semua tali kendali pada tangannya. Setiap masalah diselesaikan dengan arahannya. Jika kamu menemuinya, artinya kamu menemui setiap kehendakmu.
kamu telah terselamat daripada rasa terhutang budi dan ketakutan yang tak terkira. Kan itu bila Erdogan diancam, Turki diancam, sehingga dolar lira turun, diancam. Bila buka Hagia Sophia pada 24 Julai baru ni, muzium yang Masjid Al-Fatih itu yang dulu masjid, lepas 80 tahun lebih jadi muzium. Erdogan buka, Soviet tentang, Amerika tentang, Eropah tentang, jadi ekonomi Turki diserang. Tapi Erdogan kata apa? You ada dolar, tapi kita ada Allah. Anda ada dolar, tapi kita ada Allah. Alhamdulillah. Tak lama selepas pembukaan Hagia Sophia jadikan masjid, Turki menemui gas yang terbesar, sumber gas yang terbesar. Jadi tuan-tuan, dalam hidup ni nak bergantung kat apa? Lebih-lebih lagi kalau gantung, bergantung ke Amerika, bergantung ke China, bergantung ke India. Jadi hidup ni nak bergantung pada siapa? Jadi Badi'uz Zaman saya kata, janganlah kamu memenatkan diri dengan merujuk kepada selain daripada Allah. Kan kita ada masalah, kita kadang-kadang rujuk banyak orang, dah tak dapat, dah selesai baru jumpa Allah, barulah teringat nak pergi ke masjid. Bila menghadapi sesuatu kehendak dan permasalahan, kembali kepada Allah dulu, rujuk pada Allah dulu. Jadi Badi'uz Zaman kata, jangan memenatkan diri dengan merujuk kepada selainnya, jangan menghina diri dengan terhutang budi dengan mereka. Kan begitu. Kalau orang dah terhutang budi, jadi serba salah, bukan? Yang itu kadang-kadang rasuah, bila orang tak boleh beri rasuah tu, sebab itulah tu, bila orang pemberi rasuah, bila terhutang budi dengan pemberi rasuah, memang susah, terikat. Jadi wahdah, hanya Allah, jangan mengampu dan tunduk kepada mereka. Jangan mengampu dan tunduk kepada mereka. Makna dalam hidup ini, berapa banyak orang yang hidupnya terikat dengan orang, cuma hidupnya mengampu dan menghina diri. Janganlah mengikut belakang mereka dan menyusahkan diri. Kan orang kalau nak berharap pada seseorang itu, diikutnya. Kalau Datuk Zul sekarang ni dia jadi menteri, agaknya berapa ramai orang tunggu dia, ada? Diikutnya tu. Dia cium tangan pun tak apa. Kita ni cium tangan kerana hormat, dia cium tangan nak Allah, menghina diri. Ini kerana Sultan Alam. Jangan takut dan menggigil dengan mereka. Berapa banyak negara Islam yang takut kepada Amerika, menggigil sebab dia Amerika. Tapi sekarang jadi jangan pergi Amerika. Di antara negara yang paling teruk pengurusan COVID-19 ialah Amerika. Maknanya memang dibiarnya rakyatnya mati beribu. Satu lagi, jangan pergi Indonesia. Itu memang betul, banyak yang berlaku di Sabah ni pun punca daripada Indonesia kedatangan. Daripada satu lagi kita tengok India. 3 negara ini pengurusan COVID-19 dia kalau Turki bagus, Turki ni tinggi, COVID-19 ni tinggi,
tetapi tidak ada kematian. Sebab sistem kesihatannya agak bagus. Dan Turki 1000, kalau dapat dia turun 1000 sehari je kes, itu kes baik dah tu, tapi kematian tak ada. Kalau Amerika memang dibiarnya orang mati. Negara yang, tapi alhamdulillah negara kita Allah takdirkan, insya-Allah rasanya doa-doa kita lah ni Allah pelihara. Jadi insya-Allah kita doakan kita ni terus boleh keluar nanti. Jadi Badi'uz Zaman kata perkataan wahdah itu saja, kerana sultan kita terikat, sultan alam semesta adalah Esa, kunci semua perkara ini di sisinya. Jadi masalah besar-besar macam mana pun kunci penyelesaiannya ialah Allah. Jadi kenapa kita nak pergi ke lain? Kenapa kena pergi orang, jumpa orang, mengharap ke orang, nak kabel orang? Ini kan kita orang suruh kabel gimana? Minta mohon kabel tak ada Ustaz. Sebenarnya Tuhan punya kabel tu kita kenal. Ya, jadi kenapa kata bergantung pada kabel dan berharap kepada kabel? Tiba-tiba kabel tak beri atau kabel putus, kan cari penyakit. Betul? Semua tali kendali pada tangannya. Setiap masalah diselesaikan dengan arahannya. Semua masalah Allah akan selesaikan dengan arahannya. Jadi kalimah wahdah itu very powerful. La ilaha illallah wahdah, mana straightforward kepada Allah. Jika kamu menemuinya, artinya kamu telah menemui semua kehendakmu. Kamu telah terselamat daripada terhutang budi dan ketakutan yang tak terkira. Jadi tuan-tuan, mana Abu Faiz berhenti buku apa ni? Dan 5 minit boleh lagi, okay, insyaAllah, sebab terlambat tadi kan. Okay, baik. Jadi kita tengok kalimah satu lagi, la syarikalak. La syarikalah, mana kalimah tidak ada sekutu padanya. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Sampai situ ya kita baca. Sebagaimana, iaitu sebagaimana Allah tidak mempunyai sekutu pada uluhiyah, makna pengabdian, makna tidak ada kita tumpukan pengabdian dan kekuasaannya, maka Allah hanyalah satu dan tidak boleh berbilang-bilang. Malahan tiada sekutu pada rububiyah, maksudnya dari pergi penciptaan, pentadbiran, pengurusan, yang menghidupkan, yang mematikan, yang memiliki kuasa, semuanya milik Allah. Yang ada pada manusia itu pinjaman, itu alam. Dia bukan pemilik kuasa, dia peminjam kuasa. Jadi apapun yang ada semuanya dari Allah dan kepunyaan Allah. Itu urusan. Malah tiada sekutu pada rububiyah. Segala urusan-urusan dan kerja-kerjanya berkaitan dengan penciptaan dan pengurusan alam. Kan itu kalau definisi God dalam Oxford Dictionary itu dikata God, what is a God? The supreme being, the creator and ruler of universe. Not just create but ruler, manage, mana segala urusan. Jadi kadang-kadang berlaku bahawa seorang sultan adalah unggul dan tidak sekutu pemerintahannya, tetapi dalam urusan-urusan lain para petugasnya yang dianggap sebagai sekutu atau mereka yang menjadi penghalang kepada setiap orang yang ingin menemui baginda, para sekutu itu kata, sila temu kami dulu. Kalau dengan sistem biasa manusia, tuan-tuan tak boleh jumpa terus menteri besar, dia kena jumpa setiausaha sulit kanan dia. Jadi tuan-tuan kena minta dengan setiausaha sulit kanan. Tapi hubungan kita dengan Allah bukan begitu. Subhanallah, tidak ada intermediates.
Nak jumpa sultan, tuan-tuan tak boleh jumpa Tengku Mukhlis terus, jumpa dengan dia setiausaha dulu. Begitu juga kalau tuan-tuan nak jumpa sekarang ni, walaupun Datuk Zul nak jumpa Datuk Zul, tak boleh jumpa terus, kena jumpa dia punya telefon dulu, Hashim kau telefon, dia tak boleh tak boleh, dah jadi orang besar. Tapi dengan Allah intimate dia, tak ada siapa yang boleh halang. Nak tunggu pintu gate, tak boleh masuk, tunggu aku dulu, tak ada. Dengan Allah la syarikalah. Tetapi Allah yang merupakan sultan keazalian dan keabadian, sebagaimana tiada sekutunya dalam pemerintahannya, dia juga tidak berhajat kepada pembantu dan sekutu dalam urusan rububiyahnya. Jika tiada perintah dan iradahnya, kuasa dan kekuatannya, tiada sebarang perkara pun boleh mencampuri perkara lain. Semuanya merujuk kepadanya secara langsung, non-assistant. Dalam agama lain kalau dia ada assistant, Tuhan sibuk, you cannot ask direct to God because God busy. Itu dalam kepercayaan agama lain. Tapi dalam kita kenal betul, itu yang kita ungkapkan, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Akhir sekali, oleh sebab dia tidak mempunyai sekutu dan pembantu, maka dilarang masuk, dan kamu tak boleh masuk untuk menghadapnya. Tidak akan dikatakan kepada orang yang menghadapnya, dia tak ada, you tak boleh, engkau makam kau tak boleh jumpa Tuhan, tak ada. Siapa pun boleh berjumpa dengan Allah, siapa pun boleh tak ada kira pangkat dan kedudukan. Justru bagi ruh manusia, kalimah ini memberi khabar gembira seperti berikut. Ruh manusia yang memiliki keimanan boleh masuk ke hadrat Jamilul Zul Jalal, Qadir Zul Kamal, dengan yang azali dan abadi, menjadi pemilik khazanah-khazanah rahman dan ampunya dafinah, harta tersembunyi di sebahagian kebahagiaan pada setiap keadaan dan apa jua kehendaknya, bila-bila, di mana sahaja, tanpa penghalang, campur tangan, tanpa ketakutan dan rintangan, lalu boleh menyatakan hajatnya. Dia akan menemui rahmat, lalu bersandar pada kudratnya, dia akan memperoleh sebaik-baik kedamaian dan kegembiraan. Jadi tuan-tuan, saya rasa itu saja untuk pagi ini. Bebaskan diri pada terikat kepada sesuatu, ikat diri dengan Allah. Dalam masa yang sama, kita kena hormat siapa yang diberi kurnia Allah, tapi tidak boleh terikat. Hidup kita kena bebas, dan kalimah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, itu adalah kalimah pembebasan, tahrir daripada terikat daripada sesuatu dalam hidup kita ini yang melemaskan, yang meletihkan. InsyaAllah kalimah itu yang kita ungkapkan lepas solat menyebabkan kita lebih segar, lebih bergerak, lebih maju dan lebih dynamic. Minta maaf kalau ada salah silap sepanjang latihan, sepanjang ceramah ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.